Jauhnya jarak terbentang, takkan pernah jadi. Assalamualaikum sebelum saya nak klik Thailand, saya nak bawa abang-abang mari dengar suara asli adik saya. Kerana lagu Ning Ning salah satu abah saya diri pun minat juga. Dia dengar adik saya nyanyi dalam kereta, duk pesan di saya atau bapa nyanyi lupa tu. Wibai jangan nyanyi lagu Ning, so apa nak dengar. Kita berada dengan Hafizan ataupun terkenal nama Jirayu dah. Okey, ni kita nak nyanyi lagu hok request. Ho abah reh. Abah ye chop lagu-lagu ni tentang buat orang hok jauh dengan pasangannya atau isterinya. Masuklah dengan lagu ni moga yo buat ngobati rindu. Ya. Coba kita nyanyi reh. Kaulah yang ku cinta, kaulah yang ku puja. Bila siang kan ku kenang, kala malam ku terbayang. Datanglah sayangku, ku rindu wajahmu, walau hanya dalam mimpi. Obati rinduku ini. Sabar ya. Okey. Jauhnya jarak terbentang, takkan pernah jadi penghalang. Ku di sini mendoakan kau cepat pulang. Sesak di dada menahan rindu, sudah lama tak bertemu. Sepi terasa hatiku tanpa dirimu. Sudah. Alhamdulillah, biasa weh deh. Suara dia Sedap kau? Sedap. Tak dengar mau dengar kau. Apa ni? Kau dengar. Ya kita pakai kau ni nak jadi apa panggil? Ada musik. View jadi siapa? Tapi ni suara sok daripada adik saya lah ni. Suara lagu mana bebe dengar tu. Kemarin kita podam suara lagu diri. Lagu hok diri, lagu yang ketujuh dah. Lagu nama Tanda Bahaya Cinta. Inikah tanda bahaya sedang jatuh cinta. Bolehlah kita tengok di YouTube ada tu. Ada juga baru boh kemarin dah. Kalau nak tengok di YouTube pun boleh pin Tanda Bahaya Cinta. Tanda Bahaya Cinta. Bahasa Indo Bahasa Indo. Mudah kalau dah naik. Okey. Inilah lebih kurang suara asli daripada Jirayu terkenal di Indonesia. Masih dah? Bye. Assalamualaikum.